And then sebenarnya kita akan dah start project. And then nanti the balance tu, the rest tu lagi masa dalam pukul sejam macam tu, you akan tengok video untuk chapter 4 and then terus jawab quiz untuk chapter 4. Okay, quiz saya akan bagi sehingga pukul 11. Selepas kelas saya, you all ada kelas lagi ke? Ada, ada. Ada, tak apa. Kelas lab ke ataupun kelas di Google Meet je? Google Meet. Ah, okay. So nanti insyaAllah saya extend sikit lah. You masa quiz tu. Okay, tapi saya bagi masa dalam setengah jam jugalah. Okay, so kita mulakan dengan chapter 4. Okay, welcome back. You all dah habis kan cuti daripada Bali. Sorry, chapter 5. Chapter 4 saya bagi video yang link daripada WhatsApp tu. So you boleh tengok, habis je kelas chapter 5 ni, you boleh proceed tengok dan you boleh jawab quiz. Siapa siap awal, dismiss out. Maksudnya settle awal lah, you terus boleh dengan project. Okay, untuk chapter... Hari ni kita akan cover chapter 5. Okay, chapter 5 dah start dah kita punya project. Okay, bila dah start chapter 5 ni, kita dah start projek kita iaitu untuk business plan. Okay, business plan saya dah masuk dah juga di outer. You boleh tengok kan di bahagian assignment ni. Okay, di bahagian group activities, saya dah masukkan business plan projek yang ni. So, kita dah start yang ni, you boleh proceed sehingga ke hujung semester. Maksudnya chapter 1, 2 dan 1, 2, 3, 4 ni lebih kurang macam asas lah, fundamental. Bila dah masuk chapter 5, kita dah start project, kita akan dah, maksudnya application lah, lebih kepada application. Okay, so chapter 5, business plan ataupun rancangan perniagaan. So di hujung kelas ni, okay, learning outcome-nya adalah pelajar dapat memahami tujuan rancangan perniagaan. Apa itu rancangan perniagaan? Apa tujuan rancangan perniagaan? Untuk apa you nak buat rancangan perniagaan ni? Penting ke rancangan perniagaan ni? So, dia akan menjawab kepada persoalan tujuan ni lah. Okay, pendapat saya lah kan, dulu masa sebelum saya di THM, saya di MARA tu, bagi saya pengalaman di MARA macam clarify lah, clarify menyatakan business plan ni penting. You perlukan business plan untuk you nak influence ataupun nak approach investor, okay, untuk pastikan, untuk sebagai guideline you punya business, untuk your business, okay, untuk you nak attach dalam you punya tender, kalau you nak bid tender lah. Jadi hari ni you akan tahulah kenapa pentingnya business plan. Perlu ke zaman-zaman sekarang ni yang orang dah start tukar apa, private dia punya model, business model, perlu juga ke business plan kan? Jawapannya perlu, tapi content dalam business plan tu, plan tu, component still sama, tapi content dia tu yang you kena fit dah dengan nature of business, dengan current macam mana strategi-strategi business sekarang kan. And then memahami komponen utama. Apa empat komponen utama yang kita akan cover untuk setiap minggu? Okay, empat komponen. Okay, start daripada minggu hadapan kita akan belajar marketing. Okay, so komponen antaranya adalah marketing, and then ini chapter 6 lah minggu depan. And then kita ada operation chapter 7, kita ada admin chapter 8 dan juga finance chapter 9. Okay, finance. Alamak, saya punya tulisan kan. Okay, so ini adalah empat komponen utama. You pergilah mana-mana investor ataupun you nak pergi dapatkan, kalau orang kata lah, orang kata saya nak business plan. Tak kisahlah siapa pun kata saya nak business plan. Bila dia kata saya nak business plan ni, empat komponen utama ni mesti ada, wajib ada. Tak kisahlah format yang macam mana pun, tapi mesti ada empat komponen. Elemen ni mesti ada. Okay. And then kita akan beruperan.
berupaya mengintegrasikan. Bila sebut mengintegrasi itu maksudnya setiap elemen ni, setiap komponen ni berkait antara satu sama lain. Dia ada kait lah ataupun interrelated lah. You integrate, you synthesize ke antara satu sama lain. Contohnya kalau you nak buat satu business kan, you nak kata nak fokus untuk marketing. Bahagian marketing nak fokus jualan. So daripada jualan tu, berapa jumlah jualan sebulan ni target? Contoh katakan, saya nak target sekarang ni kalau jual cao kutiau jalan yang tengah viral pun boleh pergi sampai 30,000 sebulan kan, contoh kan. Kata saya nak fokus 30,000. Okay, so 30,000 tu berapa, itu bahagian marketing. Berapa you perlukan pekerja untuk dapatkan sale 30,000, itu bahagian admin. And then peralatan apa yang you gunakan yang untuk boleh fit dengan untuk sale 30,000 tu. Berapa raw material atau bahan mentah yang you perlukan untuk target sales you tu untuk dapatkan 30,000 sebulan. So itu dinamakan integrasi. Maksudnya bila saya tengok satu bahagian tu, okay, so bila saya kata oh bahagian operasi you nak buat macam ni, saya akan tengok pula oh macam ni dikait tak? Maksudnya relate tak dengan bahagian marketing? Realistik tak? Kalau contohlah kata nak keluarkan nak produce cao kutiau RM30,000 sebulan sales kan. Tiba-tiba you punya wali tu ada satu je. Pekerja pun you seorang aja. Nampak tak sama ada realistik ke tak? So saya akan tengok lah. Itu namanya mengintegrasikan empat komponen ni dalam business plan. Okay, kalau saya laju sangat, tolong maklum pada saya. Macam biasalah. And then kita ada, okay, seterusnya pengenalan. Apa itu business plan? Apa itu business plan ni? Apa yang katakan business plan? Satu plan induk, satu blueprint, satu plan induk, satu macam ni lebih macam proposal, okay. Yang menunjukkan langkah memulakan dan memaju perniagaan. So you perlu business plan bila sebelum you nak start business. Itu satu dah. Tapi bila dah perniagaan you dah maju, you nak tukar strategi ataupun you rasa saya nak tambah lagi cawangan. So you perlu juga modify ataupun dia kata amend atau pindahlah you punya business plan dengan keadaan semasa perniagaan you. Okay, dalam business life cycle, okay, dalam sesuatu perniagaan, kita ada dipanggil, okay, ada empat stage. Okay, kita ada introduction lah. Atau seterusnya kita ada growth, okay, peningkatan kan. And then kita ada maturity, and then kita ada decline. So setiap stage ni dia ada strategi yang berbeza. Okay, bila you mulakanlah, you can startkan perniagaan you bila introduction stage tu, you nak buat apa? Okay, strategi yang macam mana? Mungkin waktu baru-baru ni nak create awareness lah. Orang kenal you punya produk. Kalau sebut Khairul Amin kan, orang tahu produk you. Okay, you tengok daripada mula-mula stage pertama dia kan, dia kata banyak nak dapatkan apa pembeli mula-mula susah semua. Berapa lama dia boleh, maksudnya dia nak penetrate market, nak menembusi market sampai ke berjaya hari ni, dia mengambil masa berapa lama. So masa tu dia baru start dengan brand awareness. Sekarang ni kita dah sebut dah Khairul Amin kan, sambal tu kan. Semua dah tahu. Sekarang dah sampai sama ada growth ataupun maturity. Okay, so dia punya marketing strategi pun berubah lah. Contoh dia nak tambah cawangan pun dia perlu business plan yang baru. Okay. And then dalam business plan, ia mengandungi maklumat terperinci dalam perniagaan. Seperti you perlu analisis. Okay, you dah ada raw data. Contohlah kata raw data you dalam marketing, you ada target market. Okay, kami punya target market dari segi demografik adalah orang ataupun penduduk yang berumur 18 hingga ke 35 contoh kan. Okay. So daripada situ dah, bila you dapat dah raw data, you punya target market, and then you akan start analysis lah orang yang berumur range macam 18-35 ni, dia suka apa. Okay, dia punya taste macam mana, behavioral dia macam mana. Okay, daripada demographic you pergi turn, you forward, looking forward kepada psychographic, behavioral. Okay, itu analysis yang you akan buat nanti. Okay, contoh kalau dah umur 18-35 ni, mungkin dia lebih suka IG, dia lebih suka TikTok
kan, kalau golongan yang atas-atas ke umur dia, dia lebih suka Facebook. So strategi you lebih kepada macam tu lah, paid review ke kan. Okay, so sekarang seterusnya you akan buat ramalan. Dalam maklum, dalam business plan you akan ramal dalam masa untuk tempoh 3 tahun. You akan fokus you punya finance, you punya marketing, sorry, you punya jualan. Okay, dalam masa 3 tahun, tempoh 3 tahun, berapa jualan setiap bulan you target? Berapa ramalan untuk you punya balance sheet, cash flow? Dari segi ramalan you punya keuangan macam mana? So you akan fokus lah. Okay, dah tahu dah, melainkan kalau berlakunya macam benda yang mikro kan? Sorry, yang makro yang kita belajar, you ada belajar chapter 3. Yang makro maksudnya beyond you punya control. Jadi you, ramalan you tak benar belaka lah, tapi you kena pivot you punya business, cari strategi yang fit dengan keadaan semasa. Macam tiba-tiba berlakunya ni lah COVID-19 kan, bulan 2019. Sebelum dah fokus dah jualan macam ni, macam ni, macam ni, tiba-tiba jadinya COVID-19, you kena tukarlah strategi-strategi. Itu melibatkan strategi pelaksanaan perniagaan. Kalau dalam marketing kita ada 4 P's, product, price, place and promotion, yang kita akan cover minggu depan. Okay, so dalam operasi pun ada strategi dari segi layout. Contoh, okay, company kami, you tengok dia macam ada IKEA kan, buat layout dia kan, untuk menggalakkan impulse buying. Contoh, nanti so kita akan sentuh lah. Okay, so hari ni kita akan pergi secara overview sahaja. Okay, overview macam untuk projek ni kena ada apa, dia punya asas dululah, ataupun teori dia dulu. Nanti minggu depan kita akan start dah praktikal untuk marketing, untuk operasi, untuk finance dan juga untuk admin. Okay, so setiap minggu kan cover setiap satu chapter. So apa tujuan business plan ni? Kenapa perlunya business plan? Pertama sekali ialah sebagai garis panduan. It's a guideline lah. Okay, guideline untuk you as a usahawan, you sebagai staff, okay, untuk menguruskan perniagaan bagi mendapatkan sumber pembiayaan. Pembiayaan ni kalau melibatkan Islamik lah. Kalau you conventional buat loan, pinjaman, itu dipanggil, kalau conventional dipanggil pinjaman. So daripada contohlah perniagaan saya perlukan RM30,000. Mana sources of finance saya nak dapatkan sumber pembiayaan daripada mana? Kalau sekiranya daripada bank saya perlukan grant daripada agensi kerajaan, daripada saya dapatkan sumber pembiayaan daripada grant daripada agensi kerajaan. So kita perlukan business plan ni sebagai maklumat sokongan. Ini dah semestinya lah pengalaman saya masa sebelum ni. Kalau nak apply apa-apa geran ke, ataupun you sebagai usahawan nak apply loan ke, sekarang ni kan ada macam-macam insentif kan daripada kerajaan kan, lagi-lagi bajet yang baru-baru ni, macam-macam insentif. Kalau you kata nak mohon dari geran ataupun pembiayaan daripada dibagi hari tu daripada BSN dengan Bank Rakyat, saya rasa mesti kena ada maklumat sokongan. Maklumat sokongan tu apa dia? Daripada business plan tu lah. So you perlukan business plan untuk attach, okay, untuk lampirkan segala maklumat berkaitan perniagaan you. Okay, untuk menilai dan mengkaji prestasi perniagaan. So daripada business plan, you boleh tahu kat mana lay off dia, kat mana gap ataupun kat mana kurangnya perniagaan you, kat mana you rasa boleh optimizekan. Okay, so then you evaluate, you buat screening. Sebab dalam BMC yang you are buat assignment tu kan, business model canvas, you boleh tengok keseluruhan overview. Tapi dalam business plan ni you pergi in depth, lagi mendalam. Bila lagi mendalam, you kajilah, oh kat sini kurangnya, terlalu banyak saya spend, kurang efektif dekat bahagian marketing. Oh kat sini rupanya saya banyak wastage buat pembaziran, okay, di bahagian operasi contoh. So kita boleh nampak keseluruhan. And then memudahkan kawalan. Dalam management kita ada 4 elemen. Salah satunya adalah control. Okay, dipanggil saya lupa, control, planning, organizing, salah satunya control lah. So dalam business plan, okay, ia adalah satu alat, satu tools untuk control you punya keseluruhan perniagaan. Oh, saya dah lebih ni daripada yang sepatutnya. So
kena kurangkan. Contoh macam itulah. Memberi keyakinan kepada pihak luar. Pihak luar ni siapa? Investor, you punya stakeholder. Bukan shareholder sahaja tapi stakeholder. Okay. Memaksimumkan sumber untuk meningkatkan produktiviti. Sumber ni boleh jadi wang ringgit, boleh jadi manpower, boleh jadi machine, equipment dan sebagainya. Okay, macam mana dikatakan memaksimumkan sumber untuk meningkatkan produktiviti? Contohlah saya, company saya, saya nak buat buka satu company, apa ya, Hasirul, Saujana Hasirul Enterprise contoh. So Saujana Hasirul ada 30K, okay, untuk start mula-mulalah perniagaan kan. Okay, bila 30K ni berapalah Hasirul, contoh Hasirul lah dia punya owner kan, nak allocate untuk bahagian marketing. Okay, berapa nak allocate untuk bahagian operasi? Berapa nak allocate untuk bahagian admin? Kalau terlalu banyak spend untuk bahagian marketing, dia punya apa, iklan tu bombastik lah, semua orang tahu kalau sebut Saujana Hasirul, semua orang tahu kan. Okay, maksudnya demand dia tinggi. Okay, tiba-tiba tak cukup untuk bahagian operasi. Okay, tapi supply dia kurang, SS supply. Bila supply kurang, bad impression lah kepada orang. Ataupun dia terlalu banyak allocate, spend lah untuk operasi. Dia buat macam-macam, maksudnya output pengeluaran dia tinggi. Okay, supply dia tinggi tapi demand kurang sebab kerekut bahagian marketing. Ataupun admin terlalu banyak, pekerja terlalu ramai tapi kerja tak ada, production tak ada, pun rugi juga. So daripada business plan kita boleh nampak keseluruhan jajaran dia macam mana, sequence dia daripada setiap komponen yang kita boleh integrate untuk pastikan meningkatkan productivity pada tahap yang paling optimum. Yang paling penting optimum lah kan, untuk kita dapatkan profit. Itulah dia business plan. So apa pentingnya untuk membantu usahawan buat keputusan yang baik? Membantu usahawan menguruskan sumber macam tadi dah, dan juga mengenal pasti masalah, dan juga membantu pihak pembiaya, investor, dari bank ke government agencies ke kan, tekun ke, tak kisahlah, untuk membuat keputusan pembiayaan. Sama ada you boleh loan you approve berapa, RM10,000, RM20,000, RM30,000, daripada tengok business plan. Okay, so siapa yang perlukan business plan? Siapa yang perlukan business plan? Pertama sekali adalah usahawan, ialah kita lah owner kan. Kita perlukan business plan. And then institusi keuangan ataupun pelabur, investor, bank. Okay. Pembekal, kalau sekiranya you nak beli secara kredit. Maksudnya you nak hutang dululah, beli in bulk kan, betul-betul banyak. So pembekal, dia akan supplier dan minta lah, dia nak tengok capability kita untuk buat pembayaran. And then staff, kaki tangan, daripada strategi-strategi tu, kaki tangan, misi-visi kan, dia tahulah, oh company aku nak buat macam ni sebenarnya, okay dia nak optimizekan macam ni. And then dari segi untuk pelanggan, ya ini semestinya lah saya pernah terlibat dalam pengeluaran, pengurusan untuk tender. Dan memang attachmentnya adalah business plan. Tapi tak adalah kita reveal keseluruhan semuanya business plan bila kita nak attachkan apa dan sebagai dalam kita nak bid tender, sebab mungkin ada benda yang kita perlu disclose lah kan. Tak reveal lah semua benda, tak adalah semua strategi kita dedahkan kepada orang dalam pengeluaran tender. Okay, so dua kaedah. Pertama adalah primary data and secondary data, kaedah untuk macam mendapatkan maklumat-maklumat dalam business plan. Yang ni saya tak sentuh detail lah sebab sebelum ni kan chapter dah ada kan berkaitan dengan business plan. Okay. Seterusnya adalah maklumat berkaitan sumber maklumat untuk membuat perancangan. So inilah maklumat yang kita perlukan. Kalau saya laju sangat tolong ingatkan ya, sebab minggu ni, hari ni hari yang kali yang keempat saya bercerita benda yang sama. Jadi kadang-kadang terlaju F1 lah. Okay. So maklumat pasaran ini berkaitan dengan pemasaran yang kita akan cover nanti chapter 6 minggu hadapan.
Okay, and then maklumat operasi, bahagian operasi, chapter 7. Macam mana dari segi input, proses, output, bahan mentah apa yang diperlukan, berapa kapasiti buruh yang diperlukan, dari segi overhead, apa itu overhead. Salah satunya adalah contoh utilities. Nanti kita akan tengok. Okay. And then maklumat kewangan berkaitan dengan performa penyata kewangan ataupun profit and loss income statement. Okay, and then kita ada balance sheet ataupun kunci kira-kira, kita ada cash flow, okay. Ini kita akan buat daripada masa ke semasa. So apa unsur ataupun elemen dalam business plan? Okay, yang pertama adalah latar belakang perniagaan. Okay, hari ini macam kelas-kelas yang sebelum ni, saya akan bagi, saya bagi dah due date. Diorang perlu submit kepada saya draft untuk business plan minggu ni, hari Khamis, hari ni lah. Tapi sebab kelas you all, hari ni kelas takkanlah saya, sebab takkan saya suruh you submit hari ni. Kesian pula you all tak, ada, tak sempat kan. So saya minta you submit pada hari Selasa, minggu hadapan. Draft sahaja. Nak buat dalam bentuk point pun boleh. At least saya tahu apa yang you nak buat sebenarnya. Okay, jenis perniagaan macam mana, apa yang kita kena cover. Okay, saya bagi you sampai hari Selasa, minggu hadapan. You boleh bincang dalam kumpulan. It is just the draft. Okay, hanya draft saja. Boleh buat dalam mind mapping pun boleh, buat dalam point pun boleh. Okay, so daripada situ, bila saya tengok, so hari Khamis, minggu hadapan, saya akan buka klinik. Okay. Klinik, setiap Sam memang saya akan buka klinik business plan. So daripada you all punya draft tu, saya akan komen. Sama juga nanti marketing, you akan buat juga. So dari buat draft dulu and then nanti saya komen. Operation, finance, semua je lah. So setiap minggu sebelum start kelas for the apa new chapter tu, nanti saya akan komen lah sama ada sesuai ataupun tak. Untuk previous punya elemen. Okay. So hari ni berkaitan dengan latar belakang perniagaan, nama perniagaan, dah boleh fikir dah nama perniagaan apa. Hasiro Saujana ke, tak kisahlah kan. Raudah ke, ada je student saya kan. Tapi markah sama je lah. Dia letak nama perniagaan dia Raudah. Tapi markah sama je, kalau kurang markah, markah kurang lah kan. Kalau bagus, bagus lah. Okay. Okay, and then you akan file hari ni nak buat jenis perkongsian ke, milikan tunggal ke, sole proprietorship ke ataupun partnership. Sindiam berhad saya tak galakkan. Tapi dalam business plan pun memang dalam arahan tu saya tak letak kan, you sebagai sindiam berhad. And then you nak buat, you sebagai retailer boleh, you nak sebagai wholesaler boleh, you nak bagi perkhidmatan boleh, nak bagi buat servis, you sebagai penghilang boleh, tak kisah. Apa sahaja untuk you punya business plan. Okay, asalkan bersesuaian dengan usahawan tekno. Okay. Oh, cerita pasal usahawan tekno. Saya dah plan untuk, saya dah jemput lah dalam masa 2 minggu lagi usahawan, seorang usahawan untuk bagi talk dalam kelas. Tapi bila saya fikir-fikir, saya punya kelas setiap minggu tak sama masa kan. You all pun busy, maksudnya kelas you all pun packed kan. Kelas saya pun, maksudnya kalau you free, saya tak free. Kelas lain free, macam tu lah. Jadi saya plan untuk buat apa, teknopreneur talk tu malam. Malam. You all okay ke malam? Dalam sejam, sejam setengah, macam tu lah. Pukul 8, kita pukul 9:30, kita habis lah. Okay, boleh tak type sikit? You all okay tak kalau saya buat malam? Okay, madam. Okay, okay. Okay, madam. Okay, madam. Malam you all tak ada kelas kan? Tak ada. Okay ada. Lah. Sebabnya melibatkan semua kan. Jadi saya rasa saya buat malam lah. Nanti kita akan bagi link semua tu, nanti kita akan discuss semua kan? Dalam 2 minggu lagi. Usahawan yang saya jemput ni, dia adalah usahawan dalam bidang elektrik, elektronik, repair komputer, handphone semualah. Dan juga dia berkait juga dengan IT. So saya akan jemput student daripada IT juga. Okay, itu cerita nanti. Kita akan discuss lagi nanti. And then lokasi yang strategik. Saya tak kisah you nak buat dekat mana pun, saya tak kisah. Paguh, you rasa you family dengan Perak, nak buat kat Perak boleh. Nak buat dekat Sabah Sarawak pun boleh. Tapi kalau Sabah Sarawak dari segi demografik sangat tu, saya tak boleh nak komen lah sebab saya tak biasa sangat kan dengan Sabah Sarawak punya demografik. Tapi you all kalau memang base dekat situ, tak ada masalah lah. Okay, sebab nanti kita akan tengok demografik populasi dekat situ macam mana. B40, M40, laki perempuan, okay.
kalau negeri-negeri lain, saya rasa okey, saya tak ada masalah sangatlah. Okey, berdekatan dengan pelanggan, okey, siapa you punya pelanggan, and then produk perkhidmatan, kelebihan, apa uniknya? Apa niche produk you? Apa uniknya produk you? Okey, contohlah kami mengeluarkan Choco Gejah yang organik saja. Ha, contoh kan. Bahan-bahan yang organik dan sebagainya. So, nanti you akan bincang dalam kumpulan you all apa uniknya produk you. Tapi sebenarnya minggu depan kita akan cover juga bahagian produk. Cumanya kali ni nak macam nak tengok overview dululah. Okay. So ini adalah format dalam business plan. Kita ada ringkas eksekutif. Yang ni you akan buat akhir sekali. Sekejap lagi saya akan tunjuk satu video. Okay, and then kita ada penerangan tentang skop perniagaan dan juga produk. Kita ada rancangan pemasaran, operasi, pengurusan operasi ni admin lah. Okay, and then kita ada keuangan, lampiran sokongan dan dokumen. Okay, kita dah pergi ke setiap komponen. Sebelum tu saya nak tunjuk dululah satu video. Okay, kalau tak dengar bagi tahu ya. Boleh dengar tak video ni? Dengar. Starting a business? Then you'll need a plan, a roadmap, taking you on the strictest, fastest route to where you want to go. Your business plan will include 6 sections and will help you think through your business idea, making sure you've covered all the angles and eventualities before you set off. The first section is the executive summary, presenting an overview of your business. This section is vital as many investors make judgments about your business. Okay, business plan ni dia kata many investors make judgment on your business. Macam maksudnya first impression lah. First impression tentang you punya business. Based on it alone. A great tip is to leave this section until last to write. Once you've written the others, you'll find it easier to do as it will be a summary. Okay, you dengar kan dia cakap kan. Buat executive summary ni yang terakhir sekali. Dah siap dah semua ni. Baru you akan buat executive summary. You tengok dia ada business detail ni, kita buat hari ni lah. Company profile, misi, visi semua. Marketing, management team and personnel ni adalah admin. And then set up ni berkaitan dengan operation, financial plan and projection. Ini bahagian dengan finance. So semua mesti kena ada empat-empat elemen lah. Okay. Of the key points you make in other sections. So start with your business details. Provide a short description of who you are, what you plan to sell, why, and to whom. Include the location of your business, identify key employees, and any other qualities that make your business stand out. Now enter your marketing and sales strategy. Show that you've done your homework, that you understand your target market. Outline why you think people will buy what you want to sell and detail how you plan to sell to them. Then add in your management team and personnel. People reading your plan need to believe and have trust in the management of your business. So outline your credentials and the people you plan to recruit. Then detail your setup. Explaining what facilities the business will have, from your premises to your management information systems and IT, and explain how it will deliver the product or service to the customer. Lastly, list your financial plan and projections. This part translates everything you've said in the previous sections into numbers. It will tell you whether the business will be worthwhile or whether you're wasting your time and or money. Your business plan will change as your business grows. It'll help keep you focused so you'll know where you are and where you're supposed to be so that you can correct your course as needed. Here are our 5 top tips. Keep it brief. If it takes too long to write, it'll take too long to read. Get rid of the fluff, cut the waffle, and just get to the point. Be realistic. Be honest
a note to all the challenges facing your business. Use visuals, graphs, charts, and images can help bring your idea to life. And be creative so that your business stands out and grabs attention. And for a bit of extra help, download a business plan template from the Business Wales website. Okay. So basically, apa dalam video tu, saya dah, maksudnya kita akan pergi detail, bukanlah detail macam mana, untuk saya bagi maklumat tambahan tentang apa itu macam elemen-elemen dalam business plan. Okay, so di pertama adalah ringkasan eksekutif, macam yang dia cakap tadilah. Okay, menerangkan secara ringkas elemen utama dalam perniagaan, dia macam first impression lah, okay, untuk you all kan. Dan ditulis dalam satu ataupun dua muka surat sahaja. Saya lebih suka kalau student saya letak satu muka surat sahaja. Ataupun dia punya write up untuk executive summary, hanya satu muka surat. Dia executive summary, dia macam abstract lah. Ha, kan kalau you buat project FYP tu kan, kena buat apa, tulis technical paper tu, dia abstract kan. Ha, dia macam abstract lah. And then latar belakang, elemen yang ada dalam executive summary kena ada latar belakang usahawan dan syarikat, objektif, keterangan, produk, potensi, keperluan modal, ramalan jualan ataupun ramalan pulangan pelaburan. Ini mungkin dalam dua ayat, macam tu lebih kurang lah. Kan? Maksudnya ini adalah perkara yang you boleh masukkan dalam penulisan executive summary. Tapi you perlu ingatlah, dibuat akhir sekali, dah siap dah semua, baru buat. And then penerangan berkaitan produk yang ditawarkan. Memberi maklumat berkaitan, ni adalah skop perniagaan. Yang ini skop perniagaan. Okay, dan juga produk. Okay. Mengenal pasti jenis perniagaan. Enterprise ke, kalau enterprise belikan tunggal ke, perkongsian ke, bisnes model apa. Kalau contoh kami buat franchise ke, contohlah kan. Okay, produk perkhidmatan yang tawarkan. Apa uniknya produk you? Okay, kalau skop perniagaan, saya lebih suka kalau student saya letak gambar. Okay, and then contohlah gambar produk. Description dia apa? Okay, berapa gram lah dan sebagainya. Puan, kami ada tawarkan banyak produk. Contoh you ada sebagai retailer, ambil yang main sahaja. Yang utama sahaja kan. Jenis produk perkhidmatan you tawarkan, kalau ada package. Contohlah kami menawarkan produk, contohlah PWP. Okay, contoh. Kalau package, contohlah package apa kan, you pergi spa lah contoh kan. Package spa tu dia ada untuk facial lah, untuk kuku, ada package-package dia. Contoh macam tu lah. Jadi you kena maklumkan. And then jenis produk perkhidmatan, yang ini you perlu menjawab kepada persoalan-persoalan ni untuk memberikan deskripsi produk you ataupun perkhidmatan. Minggu depan kita akan cover bahagian produk, tapi dia lebih kepada strategi. Okay, yang ini adalah detail tentang deskripsi you punya produk tu macam mana. Okay, kalau ada berapa expiry date, macam mana kegunaannya, apa kegunaannya. Okay, jenis produk. Contohlah company you tadi, kita ada Hasiro Saujana Enterprise kan. Hasiro ni dia ada produk, 5 produk utama contoh. Contoh dia ada, dia jual kek lah. Kek bajet. Okay. Kek kayangan contoh. Kek apa lagi contohlah kan, custom made kek, design kek contohlah. So dalam ni ada pula nama-nama dia. Sama juga kalau macam contohlah kita tengok Nestle, dia ada jual apa ya, dalam Nestle kita ada Milo, kita ada Nestum dan sebagainya lah kan. Sama juga nanti yang ini apa jenis-jenis produk yang you tawarkan. Okay, and then aplikasi produk pula, ada soalan ke? Tak dengar ke? Okay, and then apa kebaikan produk dia? Okay, dari kebaikan produk biasanya digambarkan dalam terma keunikan produk oleh pembeli. Okay, pembeli beli produk you sebab apa? Ataupun kalau you tengok positioning lah, value positioning kan? Ataupun value proposition, value yang you buat dalam BMC. Okay, apa yang customer boleh dapat, benefit yang dia terima daripada kebaikan produk you. So kita nak tengoklah value proposition dari BMCU. Okay, elemen seterusnya adalah bahagian pemasaran. Kita dah pergi kan
yang bahagian pemasaran ni maksudnya setiap elemen. Okey, menerangkan secara terperinci tentang potensi pasaran barangan perkhidmatan yang ditawarkan. So dalam bahagian pemasaran minggu hadapan yang kita akan belajar, okey, kita akan tengok dari segi SWOT. Okey, SWOT analysis untuk company dan juga competitor dan juga pesaing. Okey, so kita kena kira sikit saiz pasaran, kita identify target pasaran, demographic, psychographic, behavioral, itu adalah elemen-elemen dalam sasaran pasaran. And then ramalan jualan, kita akan fokus lah. Okey, untuk tempoh 2 tahun, sorry 3 tahun. Tapi 12 bulan pertama ni kita akan tengok macam mana kita nak kira ramalan jualan berdasarkan kepada saiz pasaran dan juga share pasaran. Okey, share pasaran ni nanti kita akan cover minggu hadapan juga. Okey. So, rancangan pemasaran merangkumi 4 elemen yang saya dah sebut awal tadi. Okey, kita ada produk, price, place and promotion. Okey, apa strategi produk kita? Okey, berapa penetapan harga? Macam mana kita buat penetapan harga? Price follower ke ataupun skimming price ke? Itu strategi dia. Okey, and then lokasi ataupun place kat sini adalah berkaitan dengan distribution channel. Okey. Saya kalau sekiranya ada term yang you all rasa jargon sangat, you all bagi tahu yang tak biasa sangat, macam apa benda yang puan cakap tu kan. Term-terms tu puan saya tak faham. Nanti saya akan explain lah. Okay. Distribution channel ni maksud dia macam mana peredaran, macam yang tadi tu kan, macam mana barang tu boleh sampai ke kepada customer, melalui retailer ke, melalui wholesaler ke, ataupun kita guna agent ke, ataupun kita guna dropship ke, lokasi, ataupun kita buka kedai ke. Okay, itu namanya lokasi. Okay, and then kita ada promotion, kita ada banyak tools promotion sekarang. Lebih kepada online lah. Itu yang you akan guna pakai. Sekarang ni salah satu promotion je, cara dia kan, bila kita live, kalau macam tak apalah yang ni, sebab saya nak tunjuk yang dalam TikTok tu. Kalau saya rasa you all ada TikTok kan? Saya pun install TikTok disebabkan oleh subjek ni lah. Maksudnya saya nak applykan dalam pemasaran. IG, TikTok, Facebook, semua tu nanti minggu depan lah saya nak tunjuk. Okay. Kalau saya lupa nanti you all ingatkan lah, kita ber-TikTok minggu hadapan. Okay, and then keperluan kerja pemasaran dan juga jualan, and then juga belanja operasi dalam pemasaran. Dan yang terakhir adalah berkaitan dengan keseluruhan bajet pemasaran dan jualan. Yang ini penting adalah sebagai input keuangan. Okay. Input ni maksudnya macam raw lah, okay, maklumat raw tentang berkaitan keuangan. Yang mana maklumat ni digunapakai oleh bahagian finance nanti. Bahagian finance dia tak boleh mulakan dia punya kerja kalau you dah delegate kerja kan, dah bahagi dah. Okay, contohlah kumpulan saya ada Hasirul, saya ada Aidil, ada Aiman, ada Amirul Syafiq, dah bagi-bagi tugas. So Hasirul adalah bahagian finance. Okay. Nanti bahagian finance ni dia tak boleh start lagi kalau tiga bahagian yang sebelum depan ni tak bagi maklumat dekat dia. Maklumat apa yang diperlukan? Inilah bajet. Kalau pemasaran, bajet pemasaran. Kalau operasi, bajet operasi. Kalau admin, nanti bajet bahagian admin. So kalau Hasirul nak start mula, dia kena tunggu dulu maklumat daripada setiap bahagian. Jangan lambat lah, nanti kalau esok baru nak present, nak submit, malam ni you bagi, baru bagi kat Hasirul. Boleh pengisian dia. Okay, and then rancangan operasi. Tadi pemasaran, so rancangan operasi. Seterusnya, chapter yang ketujuh. Okay, menggambarkan semua aktiviti yang terlibat dalam pemprosesan produk. Macam mana pemprosesan produk tu ataupun perkhidmatan tu dilakukan, dijalankan. Daripada bahan mentah, yang ini input, okay, kepada produk yang telah siap, iaitu output. Okay. Okay, input. So macam mana proses dia daripada output boleh transform kepada input kepada output. Okay, daripada flour, tepung, telur, daripada garam, contoh margarine, boleh jadi kek. Apa proses-proses yang terlibat? Okay, so itu dan juga apa kemudahan peralatan yang digunakan. So itu adalah bahagian operasi yang kita akan cover pada minggu yang ketujuh. Yang ini kita kena ada kira-kira sikit sebab kita kena kira berapa
you kena kira every single unit lah, every single item yang diperlukan untuk menghasilkan satu unit produk you. Sebab kita nak buat penetapan harga. Harga dalam bahagian marketing. Kalau saya kata saya nak jual pen ni RM1, kenapa letak RM1? Rugi ke untung? So saya akan tengok cost of production. So every single element ataupun item raw ke ataupun overhead yang diperlukan untuk produce satu satu pen ni, kita akan kira. Okay, next two weeks kan, kita akan kira untuk kita buat penetapan harga. Contohlah harga dia kena letak RM2 sebab cost of production dia RM1.50. Nak letak penetapan harga pun ada calculation dia. Mungkin kita nak buat markup satu berapa persen. Tu nanti yang paling ideal tu berapa? Bukan ideal Azwar ya, yang paling ideal. Ideal tu berapa? Okay. And then kita akan tengok dari segi lokasi. Okay, ni ada Google Map ke, lepas tu dia punya apa lokasi tu kat mana kan. Syarat alir proses flowchart. Okay, flowchart daripada input, proses kepada output, jadual pengeluaran, keperluan bahan mentah. Berapa bahan mentah you dah keluarkan, you perlukan untuk produce, contoh tadi 30,000 sale kan, nak keluarkan 30 kilo bakery. Kek contohlah kan. So berapa bahan mentah diperlukan, keperluan pekerja berapa, mesin peralatan susur atur, layout ni sangat penting. Sebabnya itu menggalakkan impulse buying. Kita akan sentuh nanti untuk chapter minggu depan, kita akan tengok impulse buying. Tapi dia berkait dengan layout bahagian operasi. That's why setiap bahagian dia integrate, memang integrate antara satu sama lain. And then keseluruhan budget dan overhead. Ini bahagian input kewangan. So Hasirul minta daripada orang bahagian operasi, saya nak input kewangan baru saya boleh buat saya punya kerja. Okay. And then rancangan perusahaan organisasi ataupun admin. Ini chapter 8 nanti kita akan pergi detail. Meliputi aspek pengurusan dan pentadbiran. Macam mana kita nak hire pekerja? Berapa orang pekerja yang diperlukan? KWSP, EPF, so-so. Ingat tak hari tu kita ada sebut chapter berapa Chapter 4 kot. Oh sorry, chapter 4 you all tak belajar ni lagi kan? Nanti you tengok video. Okay, so chapter 4 hari tu saya dah sebut EPF, SOXO, EPF tu bahasa Inggeris lah kan? SOXO pun bahasa Inggeris kan? So jadi daripada situ nanti kita akan tengok berapa persen untuk caruman pekerja, caruman majikan. Okay, so melibatkan visi dan juga misi. Apa itu visi, apa itu misi? Nak tanya sikit lah. Saya nak tanya apa misi, apa visi? Maksudnya apa bezalah misi dengan visi? Kita tanya Muhammad. Atik. Muhammad Atik ada? Muhammad Atik ada? Muhammad Atik. Sekejap. Okay. Visi versus misi. Muhammad Atik ada? Breakfast ke, pergi toilet ke, buka laptop lepas tu tinggal ke? Okay, harapnya ada. Ke line you all tak okay? Yeah, line you all okay tak? Okay, minggu lepas ada yang tak okay line you all yang berada di sini lah, di kampus ni. Mungkin sekarang dah okay lah, stable lah kan. Panggil nama apa nama? Muhammad Khairul Azri. Saya tak pernah panggil, saya rasa Muhammad ni lah. Khairul Azri.
Ada? Apa beza misi dengan visi? Muhammad Hairul Azri. Saya nak tunjuk misi visi UITHM. Tak ada. Saya pun tak breakfast lagi ni. Awak dah breakfast dulu ke? Dah tak ada semua ni. Saya panggil perempuan lah. Perempuan mesti ada kan? Nur Farah Wahida. Ada? Eh betul lah perempuan kan? Takut salah. Okay, binti. Ada? Okay, Nur Farah Wahida. Oh, ya saya. Saya nak tanya, beza visi dan misi. Apa yang you faham? Visi dan juga misi. Beza visi dan misi ya? Apa you faham visi dan juga misi? Maksud, nak maksud dia ke nak beza makna antara dua tu? Beza makna pun boleh. Beza makna. Sekejap. VC ni mungkin dia lebih kepada objektif. VC kan? VC. Okay. Dia mungkin lebih kepada objektif yang nak dicapai. Okay. Kalau VC ni dia macam satu perbuatan yang yang perlu dibuat lah, satu tindakan yang kena, yang perlu dibuat untuk mencapai sesuatu visi tu. Okay, good. Mencapai visi kan? It's good, betul-betul. Okay. Thank you. Jadi jawapannya sangat tepat. Sangat betul. Thank you, Farawida. Jadi, misi ni, visi, objektif you, apa you nak capai? You nak jadi apa? Okay, dalam masa long term. You nak jadi apa? Apa yang company you nak capai? Okay. Untuk misi, apa yang company you buat, apa tindakan company you buat untuk mencapai misi. Okay, kita tengok UTHM kan. Okay, so visi UTHM menuju ke arah universiti bertaraf dunia. Kalau sebut menuju ke arah ni maksudnya you nak capai jadi apa? You nak jadi, bukan you lah, UTHM nak jadi universiti yang bertaraf dunia. Okay, world class universiti kan. Dalam engineering, science and technology. Tapi kalau kita tengok misi pula, apa yang UTHM buat, apa yang UTHM lakukan dalam untuk mencapai visi ataupun untuk menjadi universiti yang bertaraf dunia. So UTHM ni mewujudkan, menyebarkan pengetahuan bagi memenuhi keperluan industri. Maksudnya dia fit dengan keperluan industri. Industri nak student yang macam mana. Dan juga community serta menyuburkan modal insan yang kreatif, inovasi serta paradigma tauhid. So betul lah yang Farah Wahida cakap tu, sangat tepat. Visi apa yang kita nak capai, misi apa yang kita lakukan, tindakan kita untuk mencapai visi kita. Jadi nanti you all perlu buat untuk you all punya company ni lah, misi dan visi syarikat. Okay, selalunya kadang-kadang, sekejap eh. Okay, selalunya visi syarikat ni satu je. Selalunya. Okay, visi satu je. You nak, Allah. Lagi pula eh. Satu je. You nak jadi apa? Okay, cita-cita lah. Saya cita-cita nak jadi cikgu. Contoh kan. Misi mungkin boleh jadi dua, mungkin jadi tiga. Untuk jadi cikgu, saya perlu belajar pandai-pandai. Contohlah, saya perlu pandai tu macam mana subjektif pula kan. Saya perlu contohlah masuk maktab. Contohlah. Maktab perguruan ataupun saya perlu ambil diploma pendidikan. You tak boleh jadi cikgu kalau you tak ada diploma pendidikan. Contoh macam tu kan. Saya perlu mempunyai kompetensi untuk mengajar. Okay. Jadi itu adalah misi untuk mencapai visi. Seterusnya carta organisasi. Yang ini pun kita akan sentuh minggu hadap. Tiga minggu lagi. Okay, dari segi hierarki dia ada tiga strategi you nak. Satu organisasi yang you boleh buat.
Okay. And then keperluan pentadbiran. Apa keperluan pejabat yang you perlu? Apa? Contohnya laptop, printer. Kalaulah company bakery, perlu ke mesin process state? Perlu pun kadang-kadang kita nak process state invoice semua tu perlu beli ke tak? Kita tak perlu beli, kita menggunakan hire purchase sahaja. Ataupun kita sewa sahaja. Jadi kita tengok dari segi realistiknya macam mana. And then yang terakhir adalah bajet operasi pentadbiran. Sama jugalah yang ni kan. Hasirul perlukan data ni untuk bahagian finance. Tapi bukanlah saya suruh kumpulan Hasirul tu pilih Hasirul untuk finance. You boleh pilih siapa-siapa, ni contoh sahaja. Okay, so selagi Hasirul tak dapat maklumat daripada bahagian admin, dia tak boleh start. Okay, untuk bajet operasi bahagian finance. Okay, so bahagian finance, inilah tugas Hasirul kalau di bahagian finance. Mengintegrasikan data keuangan yang diterjemahkan dari semua rancangan. Semua rancangan ni yang tadilah, marketing, admin dan juga finance. Okay. So, apa yang Hasirul perlu buat, nanti dia kena buat ni lah. Data ramalan jualan. Maksudnya yang ni diambil daripada bahagian marketing. Kos pemasaran, marketing, pembelian peratus, ni bahagian operasi, keperluan awal modal. Ini dia kena discuss lah. Dan juga keperluan modal pusingan. So Hasirul akan buat yang ni, project implementation cost. Project implementation cost. Okay, itu adalah kos pelaksanaan project. Sources of finance. Okay, ini adalah sumber pembiayaan. And then dia akan buat merancang meneliti keadaan tunai ataupun cash flow. Okay, performa aliran wang tunai. And then dia akan buat profit and loss income statement. Nak tengok untung ataupun rugi company dia. And then dia akan buat balance sheet. Semua data ni, Hasirul tak akan buat, tak akan dapat selagi input bahagian kewangan untuk setiap bahagian bagi data tu pada dia. So daripada raw data, budget raw tu, Hasirul akan buat yang ni lah. Tapi jangan risau. Bunyinya senang je. Okay. Inilah. Ni format dia untuk aliran wang tunai. Okay. And then kita ada untung rugi, profit and loss. So untung bersih dekat sini. Okay, kita akan masuk ke bahagian kunci kira-kira. Ni nilainya sama kan? Bila sebut kunci kira-kira, kalau orang sebut balance sheet, kalau account balance tak balance lah, account tak balance lah, inilah nama dia. Okay, you kena tengok. Jumlah aset nilainya kena sama dengan jumlah equity dan juga liability. Okay. Hari ni saya pergi, saya sebut dulu term-term ni. Nanti bila dah masuk chapter 9, setiap term ni saya akan bagi tahu apa maksud dia. Fixed asset, book value, equity, liability, tanggungan. Okay, asset tu dikatakan apa? Adakah semua benda dalam kedai, dalam company tu dipanggil asset? Liability tu macam mana? Kita ada long term liability, kita ada short term liabilities. Okay, kita ada current asset ataupun aset semasa, fixed asset ataupun aset bukan semasa. Okay, so ini adalah yang kita akan belajar nanti. Okay, last sekali adalah dokumen sokongan. Buat attach lah. Contohlah kalau kata buka restoran, mungkin you ada sijil pengendalian makanan. So attachkan lah. Let's say nah. Perlu buat betul-betul ke puan? You crop lah. You edit yang ada dalam Google tu. You edit sikit-sikit kan. Okay, ikut kesesuaian. Okay, so yang ini saya tak sentuh. Okay, kita nak pergi kepada, yang ni sebenarnya adalah link-link yang tadi tu. Link-link yang penerangan. Okay, tapi saya dah sentuh terus ni lah. Okay, so kita punya kerja, kita punya tugas untuk business plan yang ini. Okay, okay, 25 markah ni untuk report saja. Okay, tapi saya akan pecah kepada 20% untuk report dan 5% adalah peer evaluation. Saya dah terangkan pada awal-awal sem hari tu. Okay, kalaulah you tak buat peer evaluation, you terus tolak 5 markah. So total orang lain dapat, contoh dia dapat full mark kan, kumpulan you dapat full mark 25/25, tapi you dapat 20/25 je sebab you tak ada peer evaluation. Ataupun dalam kumpulan you ada 8 orang. Okay, majority bila saya buat average. Yelah, you mesti faham average. Bila saya buat average, markah kumpulan you bagi pada you, peer evaluation dapat satu saja markah. So saya akan buat markah you adalah 21/25 lah. Kalau lah sekiranya semua orang kata you bagi commitment, markah penuh
untuk business plan ni adalah 25, so you dapat 25 per 25 lah. Okay. So kita pergi dulu kepada sekejap, sebelum saya terlupa. Okay, sebelum tu ini adalah contoh-contoh rujukan yang you boleh refer. Okay, contohnya kita tengok yang ni. Okay. Tapi bukanlah yang terbaik sangat pun. Tapi bolehlah you refer. Kumpulan kami telah mencadangkan, ini saya tak setuju. Saya nak letak apa? ZMM Enterprise telah menjalankan perniagaan menjual sarung dan butter cushion yang bercorak batik. Pada zaman moden ini contoh macam kan. Jadi tukar ayat ni. Ini ayat pasif. Saya nak ayat aktif. Ini contoh je. So you boleh bagi sebagai guideline. Selain daripada tu, saya nak tunjuk ini dulu lah. Assignment. Apa nama ni? Business plan. Saya akan beri link pada you all. Sekarang ni lah saya akan beri link pada you all untuk nak tengok contoh. Semalam saya kelas dengan. Okay, saya bagi link pada you all. Tengok sama-sama. Mana dia? Okay. Gaya skrin. Okay. So kita tengok sama-sama. Okay. Ini adalah link yang saya beri di komen ni. Okay, yang mana you boleh klik ini, dia akan keluar macam ni. So ini adalah contoh layout, contoh business plan daripada koperasi. Kalau you perasan dekat dalam slide tadi saya ada tunjuk ada link-link yang tu kan. Ni salah satu daripada ni nya lah. So dalam ni you adalah contoh yang menerangkan contohlah misi-visi koperasi kan. Menerangkan apa yang you perlu buat. Kalau dalam untuk carta instansi macam ni. Tapi ini untuk koperasi, nanti you apply untuk you punya business lah. Okay, you apply untuk you punya business, latar belakang koperasi dan sebagainya. Okay, satu lagi yang ini adalah, saya besarkan sikit. Ini adalah contoh terus write up. Okay. Oh, dia kena besarkan kat sini. Okay. Ini adalah contoh. Okay, contoh dalam ni kan, dia ingatkan eksekutif, dia kena ada apa. So dia nyatakan kat sini. Okay, kalau tengok pengenalan. Okay, boleh nampak ke? Okay, ke? Type boleh. Sikit. Boleh buat. Okay. Boleh buat. Okay, dalam pengenalan. Okay, thank you. Okay, dalam pengenalan kita ada nama. Perniagaan yang telah ditubuhkan. Okay, contoh ni ABC Enterprise telah ditubuhkan secara rasmi. Ni contohlah. Contoh. You boleh ikut tapi sebagai guideline saja. Okay, so pengenalan and then kita ada tak gerak lah pula. Oh, sebab dah besar sangat. Okay, and then dia ada okay, tujuan kertas kerja. Okay, dia nyata ni contoh. Okay, so bolehlah ikut. Tak ada masalah. And then latar belakang perniagaan, nama perniagaan you, tarikh daftarkan bila, alamat kedai operasi bila, nombor telefon bila, apa kan. Nombor pendaftaran ini you boleh create, semua you boleh create. Okay, nak buat perkongsian. Okay, saya tak kisah you nak buat melikan tunggak ataupun perkongsian.
Contohlah tadi kan saya bagi contoh saya, Azirul, Aiman, Aidil dengan Amirul Syafiq satu kumpulan. Ada lagi lah berapa orang. Okey, kami berempat ni je pemilik untuk rakan perkongsian ni. Boleh? Asalkan nanti keseluruhan ahli, nama ahli kumpulan adalah dekat front page tu. Okey, nak buat milikan tu kan? Nak buat Azirul punya seorang pun boleh. Okey? So, bank berurusan kat mana? Kalau contohlah cawangan, contohlah you punya perniagaan di Pago. Better bank tu, di bank yang ada di Pago lah. Tak payah tiba-tiba Kuwait Finance pula ada Batu Pahat ataupun Melaka yang nak letak kan. Lesen Kementerian Kewangan jika ada. Kalau nak masuk tender, you perlukan e-perolehan. Dia panggil e-perolehan. Kalau tak ada, tak payah lah. Ha, okay. So, nama pemilik. Kalau ada empat orang, arahkan kongsi. Empat-empat orang je lah. Okay, kalau lah contohlah company you ada TikTok, account TikTok, account Facebook, account website apa, masukkan. Okay, ikut bersesuaian. Okay, and then latar belakang pemilik. Tadi kalau ada empat orang, so empat orang lah. Contohlah saya kan. Saya diploma dalam kejuruteraan awam. Okay, so kalaulah kelulusan akademik ni, kalau contohlah saya nak letak saya sebagai account, saya tukarlah, tak sesuai lah kan. Accountant tapi belajar diploma kejuruteraan elektrik. Sorry, elektronik kan, contoh. Mungkin saya sini saya letaklah diploma perakaunan UiTM. UiTHM tak ada diploma perakaunan. Jadi, okay. Jadi, sesuaikan. Kalau contoh Hasirul kan, dia bahagian pemasaran. Tak apalah, tak ada masalah lah kalau dia diploma kejuruteraan elektrik. Tapi mungkin dia ada pengalaman kerja 3 tahun bekerja bersama company apa-apa. Pernah menghadiri khusus digital marketing contoh kan. Maksudnya relevan. Tapi jangan sampai terkantoi lah. Saya ada student, adalah beberapa kumpulan sebelum ni kan. Okay, you boleh amend juga, you boleh pindah juga. You boleh kata staff you, you dah berumur 30 tahun. Okay, boleh, tak ada masalah. Yang ni, dia berumur 21 tahun. Okey lah, tahun lahir dia, nombor tara perkahwinan dia letak dah berkahwin. Okey, kelulusan akademik dia letaklah diploma apa-apa kan. Tapi pengalaman kerja dia dah 18 tahun. Macam mana saya pun tak pasti. Umur baru 21 tahun tapi pengalaman kerja dah 18 tahun. 1 tolak 8, 3. Kiranya dia dah bekerja daripada umur 3 tahun. Ha. Jadi, jadikan benda tu walaupun dia nak edit-edit benda yang realistik lah kan. Okay, and then seterusnya kalau ada empat-empat lah, skop perniagaan. Ini adalah skop perniagaan dan produk you. Okay, aktiviti apa, produk apa yang tawarkan. Saya suka, saya lebih suka letak gambar. Saya cakap sebelum ni kan dalam kelas ni, bila saya buat BIC, Business Idea Challenge ataupun pertandingan rancangan perniagaan, kalau saya jemput daripada pegawai, saya pernah jemput daripada CIMB, saya pernah jemput usahawan, saya pernah jemput lecturer ataupun saya pernah jemput yang bagi geran MARA tu sendiri. Dia minta kalau bahagian ni letak gambar. Gambar dan description dia lah. Okay, letaklah gambar. Lepas tu apa dia detail produk you. Okay, and then seterusnya, maksudnya the template dah ada. You just fillkan dan ikutkan dengan kesesuaian you punya perniagaan. Oh, pemasaran ni saya tak sentuh lah sebabnya pemasaran ni kita akan buat minggu hadapan. So ada dua file yang you boleh rujuk. Saya dah bagi juga dekat dalam ni. You boleh rujuk lah tengok. Okay. So kita nak buat apa untuk kita punya business plan. Let's go. Okay, kita dah masuk projek. Saya tahu UBMC you dah hampir siap kan. Jadi you boleh proceed dengan ni. Okay, so setiap kumpulan perlu menghasilkan satu business plan berbentuk milikan tunggal ataupun perkongsian. Tak kisah. Okay, tapi saya galakkan you hanya buat enterprise saja. Sebab kalau sendam melihat lagi macam ceritalah. Okay, setiap kumpulan bebas untuk pilih jenis produk perkhidmatan yang bertemakan usahawan tekno sahaja. Usahawan tekno, maksudnya you mengaplikasikan teknologi dalam perniagaan you. Okay. Lokasi perniagaan adalah mengikut kesesuaian yang mata tawarkan. You boleh buat Peninsula Malaysia, you boleh nak buat di Sabah, Sarawak, tak ada masalah. Okay, pelajar boleh memilih lokasi di seluruh Malaysia. Digalakkan menjalankan perniagaan sesuai dengan permintaan semasa. And then situasi dia, anda, you all ni telah mulakan perniagaan selama 6 bulan sebelum ni. Mungkin start dah bulan 1 hari tu. Okay, dan mendapati perniagaan memerlukan modal tambahan untuk tunjuan pembelian mesin dan peralatan. Tak kisahlah kalau you nak tambah untuk modal pekerja ke bayar marketing pun boleh, tak ada masalah.
Okay. And then sehubungan itu, anda berhasrat untuk memohon pembiayaan dari pihak agensi, kerajaan ataupun bank daripada inisiatif baru ni kan. Jumlah pembiayaan dipohon tidak lebih RM50,000. Tak boleh lebih RM50,000. Nak mohon RM10,000 boleh, RM20,000 boleh, RM30,000 boleh, tapi tak lebih RM50,000. Okey, sehubungan itu anda perlu menyediakan rancangan perniagaan yang dibentangkan kepada panel penilai yang dilantik. So ini adalah formatnya. Okay, so weekend ni boleh dah sembang-sembang dengan kawan, submit sebelum hari Selasa minggu depan. Okay, logo perniagaan, logo UTHM simpan dalam hati. Logo perniagaan saya perlukan untuk you punya business plan. Okay, nama perniagaan, nama dan nombor kad penjalan. Jangan letak nombor matrik. Tapi susunan nama tu dalam front page tu, jadi saya nak tunjuk kat you all business plan. Okay, ini contoh business plan. Nampak ke? Okay, ini contoh business plan. Oh, saya buat background jadi tak nampak. Sekejap saya buat background jadi tak nampak. Alah, macam mana saya nak buat background eh? Okay. Dekat kamera ni. Turn off visual effect lah kan. Okay, gitu. So ini adalah contoh business plan. Okay, ada logo, nama dan juga nama ahli kumpulan. Okay, nombor matrik tak payah, nama IC je. Tapi saya nak minta jasa baik you, you mudahkan saya. Saya pun sukalah bagi you markah lebih nanti. Okay, nama you tu contohlah nama Hasirus Tak Nur H. Lepas, okay, kita tengoklah. Mula-mula nama Aidil Azwar, Aiman, Amirul. So A dululah. Lepas A, B. Ikut turutan. Ikut alphabet. Nama saya dari kumpulan yang terakhir adalah Raudah, R. So R belakang sekali lah. Senang saya nak marking. Boleh? Itu nama dan nombor kad pengenalan. So macam ni lah, tak ada pun logo UTHM. Logo UTHM simpan dalam hati kan. Okay, so inilah formatnya yang you perlu buat. Okay. Ringkas aktiviti, pengenalan, tujuan rancangan perniagaan. So untuk yang you perlu submit pada Selasa ni, draft tu dalam ni je. Ni je. Pengenalan, tujuan rancangan perniagaan, latar belakang, pemilik perniagaan, sejarah misi-misi dan skop perniagaan. Itu sahaja. Okay. Takpelah, saya ada tugas lain. Data you all, vaccine you all kan. Okay, so you boleh submit melalui menggunakan mind mapping boleh, tak ada masalah. You boleh nak buat poin-poin boleh. Okay, di mana di author. Okay, saya lupa nak sediakan platform untuk group kawan. Okay, business plan, so sekejap. You perlu submit di sini. You are 13-14 kan? Assessment. Sorry, assessment hari ni. Let's take activities. Okay, so business plan. Duplicate satu. Mana dia? Okay, saya nak edit sikit. Ini draft sahaja eh? Draft. Ini draft. So daripada sinilah saya akan check you all punya hari Selasa next week. Saya bagi sampai pukul 5 lah. Okay. Okay, so nanti turn in dalam ni ataupun masukkan dalam ni. You all akan, saya akan check nanti minggu hadapan. Waktu kelas saya akan bagi tahulah kalau tambah baik macam mana. Kalau okay semua macam mana. Okay. Okay, so apa yang you perlu buat adalah berkaitan dengan usahawan tekno kan. Jadi kita tengok apa itu usahawan tekno. Oh, sebelum tu saya nak tunjuk kat you all lah. Rural Business Challenge. Memang semester lepas saya buat pertandingan rancangan perniagaan. Student saya dapat hadiah nombor satu, saya bagi 300. Tapi bukan saya bagilah, baca UTHM. Sem ni saya tak buat. Sem ni saya hanya panggil usahawan saja. Ah!
Challenge Jabatan 33. Untuk mana-mana anda, Rural Business Challenge adalah kelolaan Kementerian Kemajuan Luar Bandar dan Wilayah di mana ianya mempunyai satu tujuan untuk menaikkan taraf ekonomi penduduk di luar bandar. Ia terbuka kepada pelajar khususnya yang mempunyai idea-idea yang menarik yang ingin diterjemahkan untuk menjadi sebuah perniagaan. Dan ingat, sebarang perniagaan ataupun perkhidmatan yang akan ditawarkan nanti perlulah mempunyai impak ataupun menyumbang kepada ekonomi mereka yang berada di luar bandar. Dan sejumlah dana bernilai RM10,000 akan diberikan kepada mereka sekiranya mereka mampu untuk meyakinkan panel-panel penilai yang dilantik tentang plan perniagaan yang ini diketengahkan. Setiap minggu, Rural Business Challenge akan menampilkan 4 orang panel penilai. Okey, ini saya tak ada sampai habis. Saya nak tunjuk, okay, ini panel dia. Ini contohlah. Ini berkaitan dengan tanam timun. Okey, saya nak beri satu contoh. Dia buat okey, aiskrim pulut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Nur Hikim binti Cik Samsudin dan bersama adik saya Nur Farhana binti Cik Samsudin. Kami mengusahakan aiskrim pulut yang bernama Sweetie. Aiskrim ni sebenarnya satu perniagaan yang tak ramai orang ceburi sebenarnya, terutamanya dalam kalangan bumi putera lah. Soalan hanya tahu beli je aiskrim. Macam mana proses pembuatannya, peralatan untuk memprosesnya, semua banyak orang tak tahu. Daripada situ lah saya, daripada tengok orang jual aiskrim dah saya terfikir macam mana nak mulakan perniagaan aiskrim tu. Sebab kaji sedikit lah sikit. Daripada tu saya ada pergi kursus dan bengkel pembuatan. Kita tak nak sama dengan apa yang dah ada kat pasaran apa semua kan. Daripada tu saya buat aiskrim ni berserta makan dengan pulut. Permulaan kita berniaga kat Pasar Malang. Kita mulakan pilih aiskrim tu dengan dah boleh terjual sampai 3 balang. So bayangkan lah. Mengata sama-sama kata, ya Allah, wow lah juga kan. Alhamdulillah. So daripada ibu tu saya boleh satu mesin pun proses aiskrim tu. Okey, apa yang awak target dalam perniagaan awak? Okey, target dalam penjualan ni, kita lebih kepada mewujudkan satu sistem perniagaan yang murah ala franchise yang dan mudah. Kita menggunakan konsep mobile. Iaitu bila sesiapa sahaja yang berminat untuk menjadi ejen aiskrim kami bermodalkan serendah RM1,800, dia sudah mempunyai dapat satu pakej lengkap perniagaan aiskrim pulut Sweetie. Ini adalah kelengkapan. Semua kita dengan harga serendah itu sudah mampu, walaupun dia daripada tidak ada apa-apa peralatan apa semua ilmu berkenaan perniagaan aiskrim, tapi kita kan bagi semua kelengkapan yang lengkap untuk perniagaan ini, termasuklah kita akan memberi latihan sepenuhnya cara berniaga. Yang kita sasarkan ialah golongan berpendapatan sederhana atau lebih kepada belia luar bandar terutamanya yang ingin memulakan perniagaan dengan kos yang rendah dan berbaloi dengan keuntungan. Awak dah masa 3 minit. Aiskrim perlu dijual, okay, untuk cover untung cover balik kos RM1,800 tu. Satu tong aiskrim dapat menjual dapat keuntungan RM250 untuk satu tong. Kerana perolehan jualan ialah RM500, mana keuntungan separuh RM250. Cover memang tak sampai sebulan dah boleh cover RM1,800. Okay. Itu dia. Macam mana dia buat calculation macam tu? Sama juga nanti you all. Jadi tu contohlah. And then kalau nak katakan okey, macam mana dia katakan tekno usahawan? Macam ni lah. Produk inovatif hasil ciptaan graduan tempatan ia dipamerkan buat julung kali di LID kali ini sebagai strategi memasarkan produk itu ke peringkat antarabangsa. 20 jenis produk dikenal pasti tergolong ciptaan kekayaan baru menerusi penyelidikan dan inovasi. Atas inisiatif Malaysia Technology Development Corporation, MTDC, peruntukan khas diberi bagi menubuhkan syarikat terbitan universiti
Antaranya produk solar panel hasil ciptaan Universiti Kebangsaan Malaysia UKM yang mampu mengcharge telefon bimbit dengan harga RM150. Untuk semua jenis handphone boleh, kami ada 7 jenis kepala. Kami boleh tukarkan kepala tu untuk mengikut handphone masing-masing. Contoh Nokia, Sony, BlackBerry, iPhone. Selain menjadi generator untuk menjana elektrik, solar panel ini juga boleh mengeringkan ikan, rumpai laut, getah, tembakau dan cili. Peralatan jalur lebar ini pula hasil ciptaan Universiti Teknologi Malaysia UTM. Uniknya, ia boleh menyediakan perkhidmatan jalur lebar dalam lingkungan 30 km. Setakat ni dah ada masuk, kita dah masuk UTM, kita dah masuk UKM, kita dah masuk MTDC dan juga SIRIM. Dan kita dalam fasa untuk untuk bawa produk ni ke kawasan-kawasan kampung untuk dikomersialkan. Dan kami setakat ni dah bekerjasama dengan satu one of these telco operators untuk diorang buat IPTV. Satu lagi produk yang mencuri tumpuan, coklat probiotik. Ia bukan saja tidak menggemukkan tetapi boleh membantu penghadaman. Coklat ini tidak mudah cair dan boleh tahan 6 bulan tanpa disimpan dalam peti sejuk. Okay, so teknologi tu tak semestinya you menggunakan apps ke apa ke kan. Tapi kalau you dah nak buka restoran, kena ada apps lah kalau nak aplikasikan dengan teknologi. So saya tak kisah you nak buat bisnes apa pun, tapi temanya adalah usahawan tekno. Okay, so apa lagi untuk chapter 5? Okay, ada sebarang persoalan tak untuk chapter 5? Apa yang you perlu buat? Okay, apa yang you perlu buat hari ini untuk submit pada Selasa daripada pengenalan sampai skop perniagaan sahaja. Okay. And then sekejap. Apa lagi? Itu je kot. Okay, ada sebarang persoalan yang tak faham, saya laju sangat, tak tahu nak kena buat apa. Saya minta sangat-sangat. Okay, masalahnya. Puan, yang draft tu kan, nak buat full terus ayat terus eh? Tak kisah. Kalau nak buat poin pun boleh. Tapi nanti kalau betul-betul, kalau dia macam nak buat ayat terus lah sebab dah ada contoh kan. Boleh, nak buat poin pun boleh. Nak buat mind mapping pun boleh. Tak kisah. Sebab tapi saya nak tengoklah apa gambaran-gambaran yang ada untuk setiap elemen tu. Baik puan. Okay. Apa tadi? Saya lupa dah nak cakap. Puan. Okay. Kuis tu pukul 11 kan? Habis pukul 11. Kuis tu habis pukul 11. So kalau kita di dismiss awal hari ni, kelas contohlah kita dah habis 9 suku, saya buka 9:30. So saya buka, nanti you all boleh buat lah. Okay, saya minta macam ni lah, saya lupa. Sebab saya ada ramai student. Okay, pertama sekali kalau ada sebarang persoalan yang bukan melibatkan personal. Contohlah you tak boleh datang kelas sebab muet ke, emergency ke apa ke, handphone rosak ke apa kan. Itu boleh personal. Tapi kalau melibatkan assignment, saya minta sangat you all tanya dalam group. Okay, salah satunya sebab saya tak kisah you nak hantar dalam grup pukul 1 pagi ke pukul 2 pagi. Kalau saya bangun, saya reply lah kan, kalau terbangun lah. Kalau tak ada, tak ada lah. Satu, sebab saya risau you all punya persoalan tu dah pergi ke bawah-bawah, saya dah tak nampak. Kalau dalam grup, at least kalau ada yang kawan alert ke ataupun saya lebih alert lah kalau dalam grup. Sebab dalam grup kita boleh nampak dia macam kalau lain orang lain tanya-tanya, dia boleh nampak cepat kan, berbanding kalau kadang-kadang yang personal tu memang saya terlepas pandang. Saya tak buat pun dalam grup kita ni silent, mute kan, saya tak buat. Jadi kita, saya tahulah. Okay. And then, tadi apa soalan daripada Chan tadi ya? Chan tadi apa soalan you? Saya pun dah lupa. Saya tanya tentang okay, sebab dia berkaitan. Okay, quiz 2 kita adalah quiz chapter 4. Okay, saya dah bagi link dalam WhatsApp. Okay, untuk
video PDP chapter 4. Sepatutnya minggu lepas. Tapi minggu lepas kan you all sambut day probably. Okay, you dah sambut. So saya tak adalah nak ganggu you all. Walaupun video PDP tu saya dah daripada minggu lepas lagi lah dengan kelas-kelas lain. Jadi you akan dengar dulu ataupun tengok dulu video PDP tu. Saya bagi tempoh masa, tak kisahlah nak tengok 2 jam ke. Tapi video tu 2 jam macam tu lah. And then you boleh terus jawab you punya quiz. Quiz 2, okay. Tapi quiz 2 tu habis je kelas kita ni, terus saya bagi, saya buka lah, saya lock, unlock. Okay, sehingga ke pukul 11. So you ada masa untuk tengok video tu dan you ada masa untuk buat quiz. Saya tak kisahlah you nak buka sambil tengok video, sambil buat quiz, saya tak kisah. Okay, ikut, yelah, ikutlah you all nak buat macam mana pun. Okay. Ataupun you nak dengar video tu sampai habis baru nak jawab quiz pun saya tak kisah. Tapi saya buka, unlock saya punya quiz tu, habis je kelas kita dismiss untuk Google Meet, terus saya buka. Okay. Lagi ada tak soalan? Okay, untuk business plan, you nak bahasa Melayu boleh, bahasa Inggeris boleh, tapi jangan mix lah. Kalau sebelum bahasa Melayu, bahasa Melayu je. Melainkan kalau term tu memang susah kalau nak tukar, macam contohlah sustainability lah kan. Kalau kita nak, memanglah dikata kelasrian ataupun pembangunan yang mapan. Tapi kalau you nak tukar, kalau memang you ada guna term dalam bahasa Inggeris you lagi prefer, tu tak apalah, you italikkan lah. Tapi janganlah will pun nak letak dalam bahasa Inggeris, tiba-tiba saya will, tu macam tak syok lah. Itu memang saya akan tolak markah lah. Okay, ada lagi soalan? Tak ada pun. Okay, kalau tak ada, siap. Saya nak bagi, saya tak share screen kan. Saya nak bagi link attendance. Minggu ni adalah minggu yang kelima. So untuk attendance minggu yang keempat, saya akan ambil daripada quiz lah. Okay. So ini adalah link untuk attendance minggu ni, hari ni, minggu yang kelima. Lagi apa? Itu je kot. Saya dah bagi Google Drive untuk you nak tengok you punya project. Saya dah bagi juga link untuk you all chapter 4. Okay, kalau tak ada soalan, kita tutup dengan tasbih kafarah dan surah Al-As. Dan terima kasih, you all boleh start lah untuk jawab quiz. Kalau you nak jawab quiz sambil